Angkinang, kini kini haju kanti yang latar palnya lagi kena. Hena. Kuih pelang kuli kena he. Nyampak kena sebab kini nyampak. Bonor, kaya nama ya? Tia, kau tu pencalal na tiel tepal. Banwar gu tuling calau le na. Banwar gu tuling kena. Kurku ada banwar do. Mitteh apa josek kau nih do? Jeng josek kau macam gu tu kau tu betong. Inya gu tu udung kiti. Aman roh deh inya tepal. Nangka berai kena, nangka berai kena. Inda ya cie ben ada lodeh yok kena ben ya. Hai. Bahu apa ben bahu jono kena kali ben lodeh yok kena. Sorry ma, sorry katakan ya ado. Orang tak membeling kau mah? Kau berai? Engkan engkan kulit beling bahu jangan secet. Atau ni tiel tu pun bahu ya kai? Ah, ini. Tak dah tik kata kau mulai ke atas. Engkan kulit beling nyam kak kau tu. Alih zaman tuan kulit beling kita kuah. Tiel kan kulit pun cenderai. Kisar kisar ularan kulit. Kau berai? Bahaya. iPhone mana? Ya, tak leka phone tante ya. Tapi punya cakap gadit aja. Ada apa banwar gitu kuda deh kusi ya benar? Ada cek banwar gitu kuda deh unik tu, thuri laya alinya, cendiri allmina banwar gitu kuda kena ling. Banwar gitu kuda tenet talent, niela benar. Acha ling niela, niela ikan gya ha. Benar ya benar, ini jokan di ya bang bahukuri, atau teh, jauh thora apapun ya meku. Putih tu tapi. Acha ling niela ikan gya ha. Niela ikan kuri ben putah. Hey, umpama kata alamnya masa, nonton. Salah nukul hilir deh takku. Dinam dinam kelab bahu bahu jahar gin cila, bahu ti samyang kuah. Tapi ajam dam tepal. Hey, jepit. Ba, ben jepit telang guru di. Le telang ya. Berai. Nukul hilir deh takku kelab bahu bahu kumpul kena. Indo nuwa ke mochi kira dah. Tiap deh tik kata gim le telang ah. Aba cie mana nukul hilir deh kata nyam cak goi gim kuah ere. Tapi, ingat order lain kira dah. Sergi bahu kuda nyam kuah. Ekdom. Kisah orang bahu kuda nyam kuah. Isu orang bahu kulang nyam kuah. Atau ini dah ya? Jika tak keluar orang nyam kuah ya? Intek minat idea. Idea na? Tapi lain lah lain. Kau ini jom culik kat dan apa kau telah ngatau lain lagi ya? Lari idea tapi tak kau ini. Lahar ke kau ini? Kau kau ini? Salah ke lain? Acha. Idea tu niya kena maldar cila itu langa. Indah ya, atau maldalan cila atau cikat lang bujuk aku kisah orang kulit kotak kena ya. Jatuh gimak kisah orang aku separah aku. Tidak ya, balang bujuk aku. Hatta leka aku yang phone minat ya. Mene letugi. Ar papa punya cakap gadi jahai kuli ni haju a. Mene ki hudi sampai guruji. Nda pakak kisah orang kulit kena pakak. Tiga minggu dah ya. Indah ya, atau cikatnya putar ya unik ya. Ini kisah orang kulit tu alam tak khusyul lagi. Usi cuy ya lang, alang ungu dikulak ayah dress lang horoga, agtung suksat kata lang cila, baik usi aman eh? Kau berday, thik yang main kata? Ado iya guruji cikanya, iya phone undung tas eh? Hey, macet. Google ring sah sekali dia cikkan dress lang horog dia. Eh, wah. Nyetarku kola kuri potau lagi tielekan resku horok itu ya. Uri pabri, nungkan res. Tik, nungkan kalau res cakap lah. Uri. Oh, tengah. Maknya budi sampai milau kena ya. Aih, tengah. Oh, ar amdo. Enak, nota. Hi, am tu tapal nyok ya, ekdom hiwa. Unata gitu. Yes. Tiga, cello. Cello, nota macam cello. Tangkap sah kuntap. Cello. चली चोरी तिंगो मेरे कथा दो अंजो मेरे तू मेरा ब्यूटी तू मेरा स्वीटी तुमसे लव हुआ रे तू
तुमेरा ब्यूटी तुमेरा सूटी तुमसे लव हुआरे Tell her to eat it, can't get it.